banyak lagi program yang akan kita laksanakan untuk memberi manfaat kepada stakeholder kita yang terbesar, iaitu kepada pelajar-pelajar sendiri. Pastinya. Tambah beliau, di bawah sinergi Sulam terdapat tiga inisiatif, iaitu Sulam Net, Sulam Innovate dan Portal Sulam. Ini secara tidak langsung akan dapat menyuntik semangat dan minat para pelajar untuk menceburi bidang keusahawanan. Menyedari akan kepentingan aspek keusahawanan, terutama dalam membentuk graduan RPT, menjana pendapatan. UC sudah pun buka, cuma mereka buat secara online, secara dalam talian. Ya. Jadi kita percaya dengan cara ini, maka kita akhirnya akan mempunyai sejumlah universiti yang memang bertaraf dunia. Di Kementerian telah membuat rundingan dengan pelbagai syarikat-syarikat telekomunikasi. Sejak program itu telah diterima sepenuhnya oleh kerajaan, bukan hanya di Malaysia tapi di mana-mana sahaja. Mereka didedahkan dengan elemen kemahiran semasa proses pembelajaran mereka. Dan pengajian tinggi KPT, pelajar perlu mendapatkan surat pengesahan daripada IPTS masing-masing terlebih dahulu. Abdul Razak yang mempunyai kepakaran melukis telah mengikuti program PSH dalam kursus pemprosesan Paste Teknologi Retort di Kolej Komuniti Jerantun. Satu kapasiti untuk belajar dan terus belajar, terutamanya berdasarkan arahan kendiri. Projek Madu Kelulut. Beberapa inisiatif telah dilaksanakan oleh KPT untuk melibatkan institusi pendidikan tinggi dekat dengan masyarakat. Tapi Abang janji, Abang jaga Abang. Mak, Abang jaga Abang. Abang jaga Abang, Mak. Nak sambung pengajian bidang TVET kemahiran dan akademik? Nak yuran murah? Nak pilih daripada 150 pilihan program yang diiktiraf MQA? 36 politeknik dan 104 kolej komuniti menanti anda. 100% milik kerajaan di bawah Kementerian Pengajian Tinggi. Adakah anda seorang graduan atau bakal graduan yang berminat untuk meningkatkan kemahiran, menjadi usahawan atau menceburi sektor gig ekonomi? KPT telah melancarkan program Career Advancement Program di bawah penjana KPT CAP dan anda berpeluang untuk memohon melalui portal GRADE.